Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia, salam Malaysia Madani. Kita ke udara pada petang ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Hari ini tuan-tuan telah terbukti bahawa fitnah yang Isham Jalil uh, siapa lagi? Papa Gomo begitu juga dengan Parpu uh, Parpu Pelanta siapa lagi? Cikgu Bad, Badut, DG ini, eh, Gubat Badut DJ ni eh, Nampaknya hari ni Mereka punya fitnah ke atas Datuk Sri Ahmad Zahid Telah pun Hari ni terbukti ya eh, Tidak benar Apabila Datuk Zahid tuan-tuan Hari ni Akhirnya ramai orang tahu bahawa saksi kritikal yang akan membantu Datuk Sri Ahmad Datuk Sri Muhammad Najib tu Razak untuk mendapat tahanan rumah rupa-rupanya ialah Presiden UMNO ha, Sebelum ni bila saya cakap Presiden UMNO lah yang telah ha, uh, Apa ni uh, Menzahirkan rasa kecewa beliau di atas keputusan uh, Kita sedih eh, kerana Datuk Seri Najib tak dapat Mendapat pengampunan penuh Lepas tu Datuk Zahid eh, dengan Uh, bantuan daripada PMX Begitu juga dengan uh, usaha yang juga dibuat oleh Datuk Seri Azalina Mencuba dengan pelbagai cara sehingga akhirnya Alhamdulillah tuan-tuan eh, Kita dapat satu perubahan Ataupun ada sedikit uh, Apa yang dipanggil sebagai Addendum eh, Ataupun perintah tambahan daripada kebawah Duli Tuanku yang di Pertuan Agong ke-16 Saya masih ingat lagi eh, ketika saya cakap Apa yang berlaku Isam Jalil uh, Mengejek uh, Datuk Zahid eh, Dengan mengatakan kononnya Datuk Zahid Menangis lah apalah menipu eh. Hari ini dah jelas tuan-tuan eh, Bahawa uh, saksi kritikal yang akan membantu Datuk Seri Najib tuan-tuan sebenarnya ialah Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi ini dibuat apabila Datuk Seri Zahid Tuan-tuan Telah -tuan, uh, pun mengesahkan eh, Melalui affidavit beliau Bahawa memang wujud titah Kebaduli yang maha mulia Seri Paduka Bagini dan Tuan Agung yang ke-16 Untuk Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak Ditahan di rumah eh, Bukan hanya titah untuk mengurangkan daripada 12 tahun penjara menjadi 6 tahun penjara. Bukan hanya titah untuk mengurangkan daripada 210 juta denda kepada 50 juta denda. Tetapi ada titah tambahan yang telah baginda tuanku tanda tangani, meterai, ada seal ke, ke bawah duli tuanku. Dan ini Datuk Zahid sahkan Uh, apabila beliau telah mendapat uh, screenshot surat tersebut eh, yang beliau lihat daripada telefon uh, yang bermak mulia Tengku Zafrul eh, Menteri MITI hari ini dan Datuk Zahid juga mengesahkan eh, bila beliau uh, berada untuk menghantar ke bawah duli tuanku pulang ke Pahang bagi netuanku juga telah menunjukkan surat tersebut kepada datuk seri zahid dan ini tuan-tuan sangat bermakna eh? eh sangat bermakna kerana ini adalah bukti yang cukup jelas bahawa di dalam kandungan titah addendum tersebut eh secara jelas menyatakan bahawa pemohon iaitu datuk seri najib dibenarkan untuk menjalani hukuman yang dikurangkan eh, kepada enam tahun penjara tu dibenarkan untuk ditahan di rumah saja, eh, bukan secara pemenjaraan seperti mana sekarang di penjara Kajang. Ha, jadi dengan pengesahan ini tuan-tuan eh, yang menunjukkan bahawa titah tersebut wujud titah tersebut tulen dan uh, kalau ikut perkara 42 Perlembagaan Persekutuan memang kebawah diri tuanku berhak untuk membuat sebarang keputusan tidak terikat dengan pandangan lembaga pengampunan dan keputusan baginda adalah mutamat dan tidak boleh dicabar di mana-mana mahkamah sewajarnya Datuk Seri Najib dibenarkan untuk ditahan di rumah Benda ni cukup besar Jadi ini menunjukkan bahawa fitnah-fitnah daripada puak-puak Perikatan Nasional sebelum ni Yang mengatakan Datuk Seri Zahid nak tengok Datuk Najib dipenjarakan Datuk Seri nak tengok Datuk Seri Najib terus merengkuk dalam penjara Ini semua adalah fitnah semata-mata tuan-tuan eh? Ini semua fitnah semata-mata Dan Datuk Zahid juga mendakwa Beliau percaya bahawa semua anggota kerajaan yang lain sudah melihat titah addendum berkenaan. ini penting ni tuan-tuan. Datuk Zahid mengesahkan bahawa semua menteri-menteri kabinet dah tengok addendum tersebut. Maknanya dah tengok perintah tambahan ke bawah duli yang maha Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong. Dan secara khusus juga Datuk Seri Zaid mengesahkan bahawa Menteri Besar Pahang juga dah lihat uh, titah addendum. Uh, Menteri Besar Pahang ni ialah Menteri Besar di mana negeri uh, yang maha mulia selepas duka bagi Tuan Agong Agong yang ke-16 eh, Negeri Pahang eh. Dan uh, Beliau pada masa tu eh, Dia kata Tiada salinan titah addendum Atas alasan kerahsiaan Dan kewajaran Terutama memandangkan Titah pada masa itu Belum dilaksanakan lagi Kena ingat eh, 30 hari bulan uh, Bila tuanku berangkat tu Yang keputusan Lembaga pengampunan pun Belum diumumkan ha, Sepatutnya umumkan yang uh, Yang Dikurangkan beserta dengan diumumkan sekali titah addendum tu ataupun titah tambahan tu ha, iaitu dibenarkan untuk ditahan di rumah jadi uh, saya harap eh, dalam kes yang sedang dibicarakan hari ini saya haraplah akan ada sinar di hujung terowong untuk Datuk Sri Najib mendapat uh, tahanan rumah dalam masa terdekat eh? Dan Saya yakin eh? Saya yakin sesedara uh, Apa yang berlaku ni semua eh? Semua pasti akan ada hikmah di sebaliknya Dan saya yakin Ramai rakyat yang akan Gembira Kalau Datuk Seri Najib ini Akhirnya dibenarkan Untuk ditahan di rumah Kerana saya tak fikir ada orang akan uh, Kecuali orang yang sakit hati dengan dia lah eh, Kalau tanya dengan geng-geng eh uh, apa ni Ambiga ke Tommy Thomas ke Tony uh, ini eh uh, Tony Pua ke uh, ini memang takkan gembira uh, dengan pengesahan Datuk Zahid ni. Uh, tetapi kalau orang yang mempunyai otak yang waras, orang yang tak mudah termakan dengan fitnah kan, orang yang boleh menilai Uh, apa yang telah pun diakui oleh Tommy Thomas bahawa beliau ketika menjadi peguam negara mendapat arahan daripada pihak eksekutif arahan Mahathir untuk melakukan penawaran terpilih pasti eh pasti mereka akan berasa lega kalau Datuk Seri Najib ditahan di rumah selepas ni okey kita berpindah kepada soalan-soalan tambahan yang lain insyaallah ada banyak soalan-soalan yang disediakan oleh kawan-kawan kita di studio dalam masa yang sama, kalau ada kawan-kawan di rumah yang nak uh, nak naik untuk kita bicarakan apa-apa isu, bolehlah bertanya soalan ini uh, dengan request untuk menjadi untuk naik kotak dan berbincang dengan saya ataupun bertanyakan soalan terus kepada saya di TikTok. Okey, silakan. Okey, Datuk uh, apa pendapat Datuk mengenai PRK Kuala Kubu baru nanti uh, apabila kita dengar Perikatan Nasional mungkin akan letak calon bersatu bukan gerakan. Dia nak letak calon satu. Dia letak calon satu ke dia letak calon gerakan parti tak gerak, tak makan. Tak ada masalah, eh? tak ada masalah. Uh. Ini jumlah orang Melayu yang termakan dengan semakin hari semakin ramai kita tidak nafikan. kita pun tak tahulah bila orang Melayu khususnya bukan semua tapi sebahagian besar silakan. Tetapi ada juga kemungkinan DAP juga boleh meletakkan calon Melayu eh tak semestinya uh, Perikatan Nasional juga kelebihan kepada Perikatan Nasional. Itu itu, itu kita tidak nafikan. Senario pertama ialah jika undi Melayu solid diberikan kepada PN. Eh, sedikit daripada kaum India. Kita juga tahu memang ada rungutan juga daripada kaum China, terutamanya golongan-golongan peniaga. Tetapi lebih kepada uh, ada rasa tidak puas hati dengan kerajaan di peringkat pusat. Namun dari segi senario di Selangor ini, Rata-rata rakyat di negeri Selangor berpuas hati dengan prestasi Yang amat berhormat Datuk Sri Amiruddin syari Menteri Besar uh, PKR Menteri Besar Pakatan Harapan uh, Menteri Besar Kerajaan Perpaduan Di negeri Selangor Jadi ini boleh balancekan balik kan Selanjutnya kedua pula ialah uh, Peratusan keluar mengundi uh, Biasanya di kalangan masyarakat Cina ni dalam PRK memang kurang. Jadi kalau misalnya masyarakat Cina tak ramai keluar mengundi di PRK Kuala Kubu Baru ini boleh mendatangkan musibah juga kepada DAP ataupun calon uh, Pakatan Harapan di Kuala Kubu Baru. Jadi penting eh untuk digerakkan pengundi-pengundi bukan Melayu khususnya selain daripada pengundi Melayu yang pro kepada kerajaan perpaduan ini untuk diturunkan sebab ramai yang mungkin kalau ramai yang ambil pendekatan tak puas hati dengan itu tak puas hati dengan ini mereka mengundi perikatan nasional atau mereka mengambil keputusan tak nak keluar mengundi ini boleh menjejaskan peluang kemenangan DAP eh, di Kuala Kubu Baru faktor tiga yang kita boleh tengok eh dia bergantung juga kepada siapa yang akan menjadi calon kepada parti masing-masing. Faktor ni mungkinlah menjadi angkubah penting eh dalam menentukan siapa bakal menang di Kuala Kubu Baru. Tidak dinafikan kalau misalnya DAP meletakkan calon tu orang Melayu, peluang dia lebih cerah. Saya dipahamkan ada tiga nama telah disenarai pendek kan Itu kita tunggu pucuk pimpinan kita membuat putusan Salah seorang daripada ni orang Melayu eh? Seorang wanita yang hari ini uh, Pernah bekerja Membantu YB DAP yang lama tu Di pusat khidmat beliau Jadi kalau misalnya calon ini diketengahkan Juga akan uh, memberikan kesan yang positif eh, kepada Uh, DAP di Kuala Kubu Baru Selain itu juga kita harus ingat eh, Isu 3 r iaitu isu kaum Isu agama dan isu Isu raja-raja ni Akan sentiasa digunakan Oleh pihak Perikatan Nasional ni Untuk menjadi modal politik mereka ha, Ini Memang akan memberikan kesan Ini kerana sentimen semasa Dilihat memberikan kesan yang Kesan yang agak teruk jugalah eh. Kepada kerajaan perpaduan ni eh? uh, Dan Ada juga Setengah-setengah isu yang berbangkit Contohnya isu stokin Isu uh, yang menyebabkan Orang Melayu marah Bila ada di kalangan pemimpin UMNO uh, Bertindak balas Ini juga boleh menyebabkan Kita juga kehilangan Sokongan daripada masyarakat uh, Bukan Melayu uh, Itu sebab saya pesan kepada kawan-kawan Sebelum membangkitkan isu-isu yang boleh menyebabkan orang Melayu marah Kena sedar Bahawa kita memerlukan undi Melayu ni penting eh? Jadi jangan sampai bila kita bangkit sesuatu yang menyebabkan orang marah dengan UMNO Undi Melayu kita hilang Dalam masa yang sama Bila UMNO retail it UMNO bertindak balas Undi China pun kita boleh hilang Jadi kalau tak perlu kita bangkitkan sesuatu isu tu lebih baiklah kita elak daripada bercakap kan? Bukan sentiasa kita kena bercakap Dalam masa yang sama juga eh, Kita kena ingat juga PD Kuala Kubu Baru Namun eh, namun Ada benda bagus Yang Datuk Seri Anwar Ibrahim buat kan? Yang bagi saya Perkara ni mungkin akan dapat juga Tarik sokongan masyarakat India Contohnya eh, Contohnya bila mana Perdana Menteri mengumumkan bantuan tekun sebanyak 30 juta ringgit untuk usahawan kecil India. Dan dalam masa yang sama, amanah itiam 50 juta ringgit eh, telah diperuntukkan oleh kerajaan Datuk Seri eh, untuk bantu keluarga kaum India eh, selain daripada bantuan melalui unit transformasi masyarakat India ataupun uh, mitra jadi sekiranya PN meletakkan calon Melayu yang mampu untuk mendapatkan undi penuh pengundi Melayu dia pasti takkan dapat penuh dia kerana orang-orang Melayu AMNO orang-orang Melayu PKR orang-orang Melayu Amanah takkanlah semua nak undi calon daripada Perikatan Nasional kan dan untuk menarik undi pengundi India ni Maka PN juga berpeluang sebenarnya eh, kalau dia nak tarik pengundi India ni. Kerana sudah pasti bila eh, dalam kerajaan tidak ada orang India. Dulu ada India, Sibakuma. Kan? Ha. Sekarang aa, diganti dengan YB Kan? So, mesti ada sikit yang tak puas hati. Ini juga... Benda yang mungkin diambil Peluang oleh Perikatan Nasional Untuk uh, menarik uh, Undi masyarakat India Tapi ialah macam saya sebut tadi Dato' Sri Anwar dah cover uh, Mungkin dah dapat mengubat hati Masyarakat India uh, Dalam masa yang sama juga eh, Ketika ni kerana image uh, Image ataupun prestasi Kerajaan Negeri Selangor ni Di bawah kepimpinan memberi kesan yang uh, cukup positif lah. Yang orang India, orang Cina, orang Melayu uh, Mereka ni berpuas hati Kita juga ada ada beberapa pihak yang membuat bancian eh. Memang kita tak nafikan Dari segi sokongan untuk kerajaan di peringkat pusat Ada sedikit uh, tak berapa okey Tetapi disebabkan prestasi negeri ni bagus Maka saya yakin Eh Kawan-kawan kita daripada calon DAP ni mempunyai peluang yang cerah untuk menang di Kuala Kubu Baru. Jika PN meletakkan calon Bersatu Melayu kita semua sudah dapat lihatlah dengan jelas bahawa PN sebenarnya tidak berapa kisah pun eh dan tak menghormati pun gerakan. ini mesej yang akan disampaikan kepada rakyat. Jadi usaha pas uh, untuk bela uh, KK kekeman uh, untuk untuk nampakkan mereka ni uh, liberal sikit maka tidak akan berjaya eh kerana uh, bagi PN orang akan nampak bagi PN gerakan ni tiada jentera dan tak dan menjadi liability eh kepada mereka jika meletak calon berbangsa Cina uh, lebih baik dia letak calon Melayu ini mesej yang yang akan dilihat oleh masyarakat bukan Melayu. Jadi kita kena tahu jentera di lapangan adalah PAS dan bukannya gerakan. Kemungkinan untuk boykot calon gerakan cukup tinggi eh, di kalangan pengundi PAS. Jika calon PN ataupun calon daripada bersatu ataupun daripada PAS, ha, makanya Uh, peluang untuk dapat undi Melayu lebih tinggi tapi dari segi sokongan masyarakat Cina ni makin jauh lah eh, untuk menyokong Perikatan Nasional selepas ni sejak PRN Selangor lagi eh, pas terang-terang memang tak selesa dengan gerakan uh, jadi bagi saya nak letak calon Melayu pun tak kena kan? Eh, akan backfire pada mereka kan? Eh. letak calon daripada gerakan pun peluang mereka nak terkubur tu pun tetap ada tuan-tuan eh. jadi dalam keadaan gelombang PN ataupun gelombang hijau eh. Uh, saya rasa DAP masih boleh menang di Kuala Kubur Baru. eh. Masih boleh menang di Kuala Kubur insya-Allah. Okey. Soalan lain. soalan seterusnya uh, Pas melalui ketua penerangan dia iaitu Ahmad Fadli mengucapkan terima kasih kepada Perdana Menteri atas usaha menyatukan keluarga saudara Nadir yang Puan -puan beliau di Malaysia ni ialah Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim. Uh, saudara uh, kalau dia sendiri pun membuat pengakuan tersebut alhamdulillah lah kan. Kedua saya juga lagi saya pelik kan yang mengakui antara kejayaan misi ini adalah disebabkan hubungan baik Malaysia dengan kerajaan Mesir maknanya dalam erti kata lain Fadli mengiktiraf di bawah kepimpinan PMX ini kan bahawa hubungan Malaysia dengan Mesir telah berada di tahap yang jauh lebih baik berbanding dengan dulu ini satu pengiktirafan kepada usaha-usaha memulihkan hubungan diplomatik yang dibuat oleh PMX usaha-usaha menarik pelabur investment ke dalam negara ni kan salah satu hasil yang nampak dengan jelas ialah hubungan Malaysia dengan Mesir ini eh telah berjaya uh, berada di tahap yang membanggakan dalam wujud pada kedua-dua kenyataan ini Baik nyataan saudara Nadir dan saudara Ahmad Fadli Syari Agak-agak kita lah eh? Kerajaan Mesir akan ikut cakap Malaysia ke Kalau Malaysia tidak mempunyai hubungan personal yang baik Antara pemimpin dengan pemimpin di kedua-dua negara, -negara ni Sudah pasti tidak Agak-agak kan? kita Kerajaan Mesir akan ikut cakap Malaysia ke eh? Kalau pengaruh Malaysia tak kuat Dalam kesatuan negara-negara Islam ya, Ataupun negara-negara OIC Pasti tidak akan dilayan eh? Dan mereka tidak akan mengikut kehendak Malaysia Tapi itulah Datuk Syahana Ibrahim Perdana Menteri kita jika diikutkan Saudara Nadir ni eh, Bukan daripada parti yang menyokong kita pun eh? Bukan orang politik daripada parti PKR pun Ataupun parti UMNO eh? Parti yang menyokong kerajaan perpaduan Bukan kenalan rapat pun eh? Bukan siapa-siapa pun Nadir ni Tetapi atas ihsan Atas kasih Simpati Datuk Seri Anwar Sekali lagi eh? Kalau di Kelantan, Tengganu, Kedah Perlis ni Dia beri bantuan Dia bagi bantuan untuk air dan sebagainya dia, Walaupun dia tahu inilah orang puak-puak yang maki hamun dia dan sebagainya Tetapi dalam isu ini dia ambil pendekatan yang sama dia tidak pernah berdendam Dia tidak pernah uh, pilih warna kulit Dia tidak pernah pilih parti politik Ataupun baju yang disarung oleh Saudara Nadir kan? Dia membantu Atas dasar ihsan, kasih Dan simpati uh. Keluarkan keluarga Si Nadir ni daripada Rafah Jadi sebagai rakyat Malaysia kan, Kita harus bersama-sama Bersolidariti untuk terus Membela nasib umat Islam di Palestin. Eh? Kita juga tanpa mengira fahaman politik harus berlapang dada dalam perkara ini dengan memberikan ucapan terima kasih. Uh, gunakanlah platform media sosial tuan-tuan. Eh? Ucap terima kasih pada Perdana Menteri. Asyik kena maki, dituduh HIV dan sebagainya oleh puak-puak yang gila babi ni. Eh? Uh, jadi setidak-tidaknya PM ni kan eh? Daripada orang asyik maki dia Dia buat benda baik pun orang maki dia Setidaknya Setidak Apa yang dia buat untuk Keluarga saudara Nadir ni At least appreciate lah eh? Ucap terima kasih Kurang-kurang ianya menjadi Kata-kata semangat kepada beliau Untuk meneruskan kerja-kerja baik eh? Ini penting ni tuan-tuan Okay Tuk Satu lagi Kenaan dengan kumpulan nak lampas ni Dia tak bersetuju dengan KJ tu uh, KJ kata kalau berlaku CRK di si tujuh negeri ya eh, tujuh kerusi tu Yang satu hmm. satu lompat ni uh, Dia kata uh, KJ kata PBBM boleh menang Tapi uh, Fadli Syari kata uh, Dia kata kalau Kerusi tu dikosongkan UMNO boleh menang So apa motif dia cakap macam tu, tu Bagus Tiba-tiba bagus pula Fadli ni Pasal apa saya rasa Fadli pun dah penat menipu kan? Ya? Biasa benda yang tak betul dia kena kena benda kena, kena cakap kan. Sekarang ni dia terpaksa cakap benda betul. Dari segi realitinya kursi-kursi yang dimenangi oleh geng-geng bersatu ni ini semua kursi tradisi Amno dulu. Kan? Memang betul lah dari segi undi Melayu ni kita tak nafikan bahawa usaha Perikatan Nasional untuk memalitkan AMNO, DAP, AMNO, UMDAP dan sebagainya sedikit sebanyak memberi kesan. Kan? Tetapi kalau dicampurkan undi yang AMNO BN dapat dengan undi yang PH dapat, kan? sudah pastilah dari segi logik akal nak tipu pun tak boleh itu yang saudara Padli terpaksa beritahu kalau nak sangat pilih raya di tujuh buah uh, kawasan parlimen ni, kena ingat. Jangan ingat dulu bersatu menang, lepas ni bersatu tetap akan menang. Kalau dicampurkan undi yang bersatu, yang yang BN dan juga PH dapat. Kita boleh menang di banyak kursi daripada tujuh ni. Kalau ikut Fadli ni, tujuh-tujuh kita menang. Kan? Jadi kena beringat sikit lah. Kan. Saya sebenarnya Suka kalau ada pelan raya ni Betul lah Tetapi Yalah Bazir duit rakyat satu hal Kan Yang kedua Rakyat dah buat keputusan Kalau sekali lagi Berlaku pelan raya Kemudian diletakkan pula Orang yang sama bertanding Lebih baik tak payah buat pelan raya Betul ada dalam statement itu statement sinis tu sebab dalam statement dia tu dia ada menyatakan dia kata inilah masa untuk amno bangkit dia kata saya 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 tahulah mungkin dia sinis ataupun dia nak menganjing dan sebagainya tetapi realiti dia kalau kita tengok undi Pakatan Harapan kalau dicampur dengan BN Memang kita mempunyai peluang yang cerah Untuk menang eh? Tak ada masalah sebab keputusan pilihan raya yang ke-15 itu jadi begitu disebabkan pecah tiga. Ada yang pecah empat, ada yang pecah lima. Kan? Tapi kalau selepas ini, one by one. Eh? Satu lawan satu. Berat dia orang nak menang. Kita ya. Okey? Okey okay. dah. Dah. Okay. Jadi saya ucap jutaan terima kasih Ada orang nak minta ni masuk Kak Nur Assalamualaikum Ni ada orang tanya apa cerita pasal Dato Najib Tadi kita dah bagilah jawapan ano tengah memasak ke tu tengah dengar bunyi orang tengah goreng okey saya ucap jutaan terima kasih minta tolong share live kita ini supaya orang faham tentang apa yang berlaku di mahkamah dalam isu Dato' Sinajib assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh